Hai, Assalamualaikum. Okay, kali ni Cikgu nak sharekan resipi mashed potato. Sebelum tu, jangan lupa subscribe. Cikgu gunakan kentang USA. Kentang ni dia lebih lembut lah daripada kentang biasa. Tapi kalau tak ada kentang ni, you boleh je pakai kentang biasa. Potong kecil-kecil supaya masa kita rebus nanti, dia akan cepat lembut. Kalau kentang USA ni, dia lebih cepat lembut lah daripada kentang biasa. Kalau kentang biasa tu, dia lebih makan masa. Tapi, dua-dua pun still okay. Jika masukkan air, air kena lebih daripada kentang ya. Masukkan kita punya kentang yang dah potong tadi. Lepas tu kita akan tunggu dia sampai empuk. Kentang kita dah siap, kita boleh angkat dan tuskan. Kemudian kita lenyekkan pakai ni. Kalau tak ada benda yang ni, you all boleh pakai garfu je pun boleh. Tapi kalau lagi senang yang ni lah. Kemudian masukkan susu, butter. Lepas tu kita penyekkan lagi sampai dia sebati. Lepas tu kita masukkan lada hitam. Okey, sebenarnya lada hitam ni terbanyak. Sepatutnya masuk sikit je, tapi tak apalah, malas nak buang, kita kaup je. Kacau sampai sebati macam ni. Lepas tu dah siap, kita boleh letak dalam peti ais sekejap. Sekarang penyedaran nak buat kuah. Kita potong bawang Holland ni. Potong kecil-kecil je. Okey, sekarang kita nak buat kuah. Masukkan butter, tunggu sampai cair. Lepas itu kita masukkan bawang Holland. Bawang Holland ni kita tumis sampai dia garing ya. Okey, bila dah garing, kita masukkan tepung. Kacau sebati sebelum kita masukkan air. Okey, lepas tu kita masukkan air. Air ni kita masuk sikit-sikit dulu. Okey, masukkan kuih pati ayam. Kacaukan dia. Kemudian masukkan kicap manis. Sos tiram.
dan kaca sampai pekat. Lepas tu kita boleh tutup api dan biarkan dia sejuk dulu sebelum kita nak blend. Okey, kita akan blendkan kita punya kuah tadi. Blend ni untuk kita dapatkan tekstur yang halus lah kuah dia. Lepas dah siap blend, kita masukkan dalam kuali yang tadi tu. Kita masak lagi sekali. Tunggu dia sampai pekat sikit. Lepas tu kita dah boleh tutup api, okey? Okey, kentang yang kita dah letak dalam peti sejuk tadi, kita dah boleh letakkan dalam mangkuk hidangan. Lepas tu kita dah boleh hidangkan. Alright, mashed potato kita dah siap. Okey, itu saja untuk kali ini. Terima kasih. Bye-bye.